New leg apa ni? Lakuso. Ni? Baye. Tu gago. Ah, ni gago. Ah, ni ni? Aku tahu. Saya ingat lah. Dapurung. Eh? Dapurung. Malaysia panggil Selong je. Selong. Dah sama. Mana ni? Ya. Dah sama. Ni dah berapa? Ya lah juga. Dah sama berapa? Dah sama berapa ni? Dah berapa? Dah berapa? Dah berapa? Eh? Berapa? Berapa? Adik? Dah 50. Dah 50. Tak maju ni tak ada. Tak ada. Tak buta. Tak buta ni. Adi, cukup ni. Mataye. Mana ni? Mataye. Apa ni? Daun kandik. Daun? Kandik. Daun kandik. Oh, ni biasa ni nak buka apa? Daun buta ni. Oh, daun buta ni. Daun tulung. Daun tulung. Ada? Apa ni? Betul. Daun pisau. Betul. Temu-temu. Oh, temu-temu lawak ni? Temu-temu. Okey. Ada? Okey. Okey.